Okey, soalan yang kelima. Okey, soalan yang kelima. Cari FSTB yang berikut. Cari FSTB yang berikut. Dia beri 3X tambah 3Y. 3X tambah 3Y. Jadi nak cari FSTB, kita boleh guna pembahagian panjang. Kita tuliskan di dalam dia 3X tambah 3Y. Okey, kita cari apa nilai yang kita boleh kecilkan dalam soalan ini. Okey. Kita letak 3 kat luar. 2 ada 3 tu. Jadi 3 bahagi 3 dapat 1. Tak payah tulis. Kita turunkan X tambah 3 bahagi 3 dapat 1. Tak payah tulis. Kita hanya tulis Y sahaja. Jadi hanya ada 1 sahaja nilai yang kita boleh bahagikan di sini, iaitu 3. So FSTB bagi soalan ini, iaitu faktor sepunya terbesar dalam soalan ini ialah 3. Jadi jawapan kita ialah 3. Kita pilih 3. Terima kasih kerana menonton video cikgu. Jangan lupa like, subscribe, komen dan share video-video karya cikgu. Bye-bye.